Okay, Assalamualaikum semua. Di sini kita ada satu TV ya. TV Daewoo 55 inci ya. Model saya tak nampak. Okey. Di sini dia ada AIO board. Kita ada remote 22/4. Okey, dia ada tikon board. Nanti kita akan tunjuk tikon board dia punya display macam mana. Sebab skrin dah problem dengan cough Okey. Di sini kita tengok ada air karat dah merosakkan dia punya cough dan memang tak boleh repair. Okey, jadi kita cuba tekan menu ni ada push button kat sini, kita cuba tekan menu. Okey, kita tekan menu. Okey. Ni display dia. Okey, display dia ataupun kita cuba off dulu. Okey, ni kita off. Kita akan cuba on kembali. Okey, TV Daewoo. Okey, bila on dia akan keluar Daewoo.